Bro. Tiga bro. Aduh bro. Hancur puluk bro. Tiga bro. Satu bro. Hujan, bro. Oke, bro. Satu lagi. Mantap. Beep.
Oke, bro. W6. Lapangannya pada bolong semua, bro. Oke, bro. Mantap. Oke, bro. Kiranya cukup sekian dulu. Mau hujan, sudah jam 5 sore. Lain waktu, lain kesempatan kita sambung lagi, bro. Oke, bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.